Bandara Kuala Lumpur, kita akan mendarat sebentar lagi. Sila tinggalkan tempat duduk, pasangkan tali kereta dan tentukan meja anda diletakkan di tempat yang asal. Sila pastikan bahawa semua peralatan elektronik anda dipadamkan sekarang untuk mengelakkan dari sebarang gangguan kepada sistem pesawat semasa kita mendarat. Dan sekali lagi bagi peringatan penumpang-penumpang yang memiliki telefon pintar, kami merayu kepada anda semua supaya jangan mengaktifkan telefon pintar anda sehingga anda telah keluar dari pesawat ini. Terima kasih. Ladies and gentlemen, we'll be landing shortly. Please take your seat upright.